menggunakan api, tuan-tuan. Kita masak dengan resip daripada limau nipis sahaja. Ha, special masakan ni. Kalau dulu kat kampung, arwah mak saya ajar pakai apa ni, ikan tamban je. Ni saya inovasi sikit, pakai ikan tenggiri. Rasa dia insyaAllah lebih sedap lah. Ikan ni pun mati je lebih hai. Okey, kita potong je ikan ni. Cekik. Tuan-tuan, potong dia sampai habis. Kulit eh, kalau tak suka kulit dia, tak masalah. Tapi saya okey je, makan dia kulit-kulit pun. Kulit tenggiri dia sedap. Kalau tak suka, tak ada masalah. Gantung pada masing-masing lah. Tenggiri ni, tuan-tuan, kita kena simpan sedikit bagi dia ketulan dia jadi sedikit mudah dia masak nanti dengan asam limau tu. Okay, yang jatuh tu tak apa, kejap lagi isteri saya akan bersihkan. Okey, mana yang tumpah-tumpah ni, tumpah jangan risau. Saya ada isteri yang tercinta, dia akan bersihkan nanti. Sistem saya hari ni sebagai kamera ke. Kena tali-tali macam ni bagi, tapi tak perlu hancur sangat. Kalau dia halus sangat, dia tak sedap. Seterusnya kita masukkan ikan yang telah kita hingkam tadi ni dalam mangkuk. Ikan mangkuk dibersihkan. Dalam mangkuk pelan-pelan. Hidangan ni boleh buat atas sebut. Di masa kita mancing pun kita boleh buat hidangan ni. Kalau kita berikan sendiri banyak, bermalam kat laut, sedap. Memang sedap. Okey tuan-tuan, ni limau nipis, kita ambil jus dia. Kita keluar terus ke atas ikan kita lah. Limau ni kurang air lah tuan-tuan. Sebab mungkin tak ada limau yang betul-betul matang. Kalau limau yang keluar lagi asam limau. Okey, asam limau, asid daripada asam limau ni lah tuan-tuan yang akan memasakkan ikan ni. Kita tak perlu pakai cuka, tak perlu pakai benda-benda tiruan. Pakai semua daripada semula jadi. Okey. Vitamin C memang banyaklah tuan-tuan. Macam sedia maklum, asid ascorbik macam cukup banyak dalam asam limau ni. Ada juga asid lain saya tak tahu sangatlah. Kita bilang saja. Jadi daging dia dah mula bertukar jadi putih. Menunjukkan dia dah mula masak lah. Dia kena asid limau tu, dia dah boleh masak. Tapi ni belum cukup lagi lah. Dia kena tambah lagi asam limau.
banyak cili lagi pedas. Tapi saya tak buat pedas sangat lah, takut anak-anak kecil lagi tak boleh makan. Lagi pedas, lagi cepat kata ke sana. Kalau orang yang tahan pedas, lagi pedas lagi dia suka lah. Nampak dia dah macam dah daun. Dan daun, daun apa kita masalah kayu, daun sama, daun besung. Dan boleh masuk perutan. Kita punya kacang panjang yang telah dipendekkan. Itu pula lah kalau orang tak suka kacang panjang, tak perlu masukkan. Tak wajib lah. Rasakan dengan garam. Rasakan dengan garam dia tuan-tuan. Tak perlu campur benda lain. Dan tutup-tutup sikit. Jaga-jaga je garam ni. InsyaAllah sedap. Tak perlu tambah bahan perisa lain. Just garam saja. Tak perlu gula ke, MSG ke. Tak perlu. Ikan tenggiri hasil pancing di Laut Cina Selatan bersama kawan-kawan. Sorry, di Laut Selat Melaka. Tersasyu, kita kan orang Kelantan, Laut Selat Melaka, Laut Cina Selatan terus. Ada ikan ni dari Selat Melaka. Sebab kami memang orang Kelantan tapi duduk di utara. Campur-campur sikit cakap. Maklum lah. Okay, sekejap lagi kita makan sama-sama. Okey tuan-tuan, ini yang dah siap kan, ya. Ini yang dah siap. Dah digaul semua. Jadi kali ni saya nak rasa lah. Macam mana rasa dia. Sudah. Marvelous. Sedap. Sebabkan saya teringat kepada Allah mak saya. Sedap kan, ya. Makannya nasi panas lagi sedap. Pedas-pedas semua rasa. Sedap. Kamera je tu sedap no. Kena main nak makan tu. Kamera main pula pelakon nak makan tu. Sedih lah. Tak payah berpuah. Makan gini je. Dengan nasi panas-panas yang tak payah berpuah. Kalau anak lalu tak ada.